Malaysia sokong Arab Saudi bida tuan rumah Piala Dunia 2034. Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM menyuarakan sokongan kepada Arab Saudi dalam kempen negara itu membida tuan rumah Piala Dunia 2034. Tetapi sebelum meneruskan, jangan lupa untuk melanggan saluran ini terlebih dahulu supaya anda tidak terlepas sebarang maklumat mengenai pasukan Malaysia 2023 setiap hari. Presiden FAM, Datuk Hamidin Mohamad Amin berkata, bidaan Arab Saudi ini hadir setahun selepas Qatar menjadi tuan rumah Piala Dunia pertama di Timur Tengah yang diklasifikasikan sebagai berjaya oleh Presiden FIFA, Gianni Infantino. Lantaran itu, kami menyokong Arab Saudi sebagai satu lagi negara Asia yang mampu menyajikan Piala Dunia selepas Korea Selatan dan Jepun pada 2002 dan Qatar 2022. Piala Dunia yang diadakan di Korea Selatan, Jepun dan Qatar amat menakjubkan dan kami yakin Arab Saudi juga mampu menganjurkan kejohanan yang sama, katanya dalam kenyataan rasmi FAM pada Jumaat. Rabu lalu, Arab Saudi mengumumkan rancangan untuk membida tuan rumah Piala Dunia 2034 sejam selepas Badan Induk Bola Sepak Dunia FIFA mengeluarkan kenyataan mengenai rancangannya bagi Piala Dunia 2030 dan menjemput negara dari Konfederasi Bola Sepak Asia AFC untuk membida bagi 2034. AFC juga telah menyatakan sokongannya kepada bidaan Piala Dunia Arab Saudi 2034 sejurus selepas ia diumumkan. Apa pendapat anda? Sila tulis di ruangan komen.